menyaksikan perlawanan ini, Dulian Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Bilang, Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Abulkiah Muizzuddin Wad Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri, Pengiran Anak Sarah, Pengiran Haji Salih Abrahaman, Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaisuara, Pengiran Muda Haji Sufri Bulkiah, Presiden Kehormat Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Duli Pengiran Muda Abdul Malik, Ibni Kebawah Duli Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Abulkiah Muizzuddin Wad Daulah, dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Duli Pengiran Muda Abdul Matin, Ibni Kebawah Duli Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Abulkiah Muizzuddin Wad Daulah. Berangkat sama, cucunda-cucunda Kebawah Duli Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Pertuan Negara Brunei Darussalam serta kerabat diraja yang lain. Perlawanan pada separuh masa pertama, pasukan Harimau Muda jersi biru melalui jaringan pada minit ke-25 melalui sepakan Wan Zek Haikal. Permulaan minit separuh masa kedua, pasukan Brunei DPMMFC jersi merah hitam membuat jaringan pertamanya melalui tendangan Syarazin Sain. Jaringan kedua bagi pasukan Harimau Muda dibuat pada minit ke-86 melalui sepakan Wan Zaharul Nizam. Azwan Salih, Azwan pada this side.